Salam sejahtera anda bersama saya Salwina Saribun untuk berita Bonitori TV malam ini. 7 kes kematian dan 646 kes positif baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. 7 kes kematian, 646 kes positif baru dan 3 kluster baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah berkata, 3 kes kematian dilaporkan di Hospital Duchess of Kent, Sandakan, dua kes di Hospital Tawau dan satu kes masing-masing di Hospital Tuaran dan Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Sabah, Likas. Daripada tujuh kes itu, dua kes kematian melibatkan bukan warga negara dan kedua-duanya meninggal dunia di Hospital Tawau. Kesemua pesakit itu berusia antara 56 hingga 83 tahun dan kebanyakan mempunyai sejarah penyakit kronik. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian di Sabah meningkat kepada 138 kes. Sebanyak tiga kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini iaitu kluster penjara sandakan, kluster dialisis di Lahadatu dan kluster sepanggar. Dimaklumkan pada hari ini, Negeri Sabah mencatatkan jumlah tertinggi sebanyak 646 kes iaitu bersama dengan 62.6% daripada jumlah keseluruhan kes positif harian. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan, PKPD di program perumahan rakyat PPR Taman Harmoni Sandakan yang dilaksanakan sejak 23 Oktober lalu akan berakhir esok seperti mana yang dijadualkan Kerajaan sebelum ini telah melaksanakan PKPD diperketatkan di PPR Taman Harmoni Sandakan mulai daripada 23 Oktober sehingga 5 November. 2020 sehingga 26 Oktober 2020 melalui ujian saringan yang dilaksanakan KKM mengesahkan bahawa tiada kes positif COVID-19 baru yang direkodkan di kawasan ini sehubungan dengan itu sidang khas hari ini bersetuju untuk menamakan PKPD di PPR Taman Harmoni Sandakan pada 5 November 2020 sebagaimana yang dijadualkan. Kita ikuti laporan perkembangan semasa COVID-19 di Sabah oleh Kerajaan Negeri. Pengusiran pulang pendatang asing tanpa izin parti di Pusat Tahanan Sementara PTS di Sabah akan dilaksanakan semula setelah sempadan negara kembali dibuka. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun berkata, buat masa ini Malaysia dan negara jiran telah menutup sempadan negara masing-masing bagi mengawal penularan jangkitan COVID-19. Katanya, dengan penutupan sempadan itu, ia bermakna tiada kapal atau pengangkutan yang beroperasi melibatkan Sabah dan juga negara-negara jiran. Jadi nampak gaya kita kena tunggu sehingga keadaan ini bertambah baik dan apabila kita membuka sempadan semula, and hopefully orang pun buka sempadan dan waktu itulah kita dapat menghantar mereka yang pada masa ini sedang ditahan di pusat di apa tu di rumah merah. Ya. Beliau berkata demikian semasa sidang media secara atas talian mengenai perkembangan COVID-19 di Sabah lewat petang tadi. Sehingga kini, kes positif membabitkan tahanan di PTS Kota Kinabalu dan PTS Tawau berjumlah 521 kes. Pada masa ini, terdapat 5238 orang tahanan yang berada di seluruh Sabah yang ditempatkan di PTS Kota Kinabalu, Tawau, Sandakan dan Papar. Masidi berkata, kluster dialisis Lahadatu yang merekodkan 19 kes positif setakat ini turut melibatkan empat jururawat. Kluster itu antara tiga kluster baru yang dilaporkan di Sabah hari ini termasuk kluster Sepangar dengan tujuh kes dan kluster penjara Sandakan dengan 39 kes. Katanya, 14 kes dalam kluster dialisis itu membabitkan pesakit yang datang bagi menjalani khidmat hemodialisis manakala satu kes membabitkan anak kepada seorang jururawat untuk hari ini hanya 10 daerah di Sabah mencatatkan kes positif baru Covid-19 manakala 16 daerah tidak mencatatkan sebarang kes baru hari ini jadi ini adalah daerah-daerah yang tidak mencatat sebarang kes baru COVID positif pada hari ini. Kalau kita lihat ini sebagai satu cerminan kepada keadaan ataupun kedudukan penularan COVID di negeri Sabah, kita akan dapati bahawa semakin banyak daerah yang menunjukkan apa ini tren yang penurunan yang cukup baik hingga tidak menunjukkan atau mencatatkan sebarang kes yang baru pada hari ini. Dan satu lagi yang kita boleh buat pemerhatian daripada statistik yang kita beri pada hari ini, daerah-daerah di mana penduduknya tinggi adalah daerah-daerah yang menunjukkan jumlah yang agak tinggi seperti Kota Kinabalu, Senakan, Tawau, Pinampang, Putatan dan Lahad Datu. Daripada 646 kes baru, Sandakan dan Kota Kinabalu mencatatkan kes tertinggi masing-masing 226 kes dan 212 kes yang direkodkan menerusi pengesanan dalam kalangan kontak rapat kepada pesakit positif COVID-19. Sehingga kini sebanyak 16,841 kes COVID-19 dilaporkan di Sabah dengan 3,012 kes aktif yang sedang menerima rawatan. Pada hari ini juga seramai 472 pesakit telah di telah di telah sembuh dan telah di telah keluar daripada hospital. Mendakalah seramai 3012 pesakit sedang menerima rawatan iaitu 671 orang di hospital dan 2341 di PKRC. Bilangan pesakit COVID-19 dalam ICU ialah 73 orang. Dan 15 orang daripada 73 orang ini memerlukan alat bantuan pernafasan atau ventilators. Katanya hari ini terdapat penambahan 66 katil iaitu 26 di Hospital Queen Elizabeth dan 40 di PKRC baru di Dewan Masyarakat Papar. Jumlah katil di hospital COVID adalah sebanyak 909 katil manakala pusat kuarantin dan rawatan bersekuriti atau PKRC sebanyak 7398 katil menjadikan jumlah keseluruhan katil sebanyak 8307. Penggunaan katil pada hari ini secara keseluruhan ya kalau kita jumlahkan semua katil yang boleh digunakan ialah di sekitar 36.000 36.2600. Terdapat juga penambahan 66 katil pada hari ini masing-masing 26 katil di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu dan 40 katil di PKRC yang baru iaitu di Dewan Masyarakat Papar. Bagi memastikan rawatan di hospital berada di tahap optimum ketika Sabah mengalami lonjakan kes COVID-19, langkah berikut diambil kerajaan, khususnya Kementerian Kesihatan Malaysia. Seramai dua orang pegawai perubatan pakar tambahan masing-masing akan ditempatkan di Hospital Kuala Elizabeth Kota Kinabalu dan Hospital Tawau. Manakala 19 orang pegawai perubatan ditempatkan di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu, Hospital Duchess of Kent Sendakan dan juga Hospital Sempurna serta Hospital Kunak. Sehingga kini jumlah bantuan sumber manusia yang telah diterima oleh JKNS ini di peringkat uh, pegawai dan juga pakar ya ialah 52 orang pegawai perubatan pakar 52 ya. Eh? dan 125 orang pegawai perubatan Pegawai perubatan ini selalunya doktor lah. Katanya lebih banyak pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC akan dibuka apabila diperlukan Secara keseluruhannya setakat ini Sabah mempunyai 28 PKRC iaitu 17 PKRC di Pantai Barat dan 11 PKRC lagi di pantai Timur Sabah. Kerajaan Negeri Sabah telah memberi komitmen untuk membantu pembukaan lebih, lebih banyak PKRC apabila dan bila apabila diperlukan. Katanya, bekalan di tabung darah hanya boleh menampung keperluan pesakit selama dua minggu saja. Oleh itu, orang ramai digalakkan menderma darah. ...simpanan bekalan darah akan berada di bawah tahap... ...yang membimbangkan dalam masa dua minggu. Dalam erti kata yang lain... ...stok darah ini... ...dalam situasi dan keadaan sekarang... ...hanya boleh bertahan selama dua minggu. Kerana itulah... ...bekalan darah yang berterusan adalah amat penting... ...untuk memastikan kesinambungan perkhidmatan kesihatan... ...terutamanya untuk pesakit-pesakit kemalangan... Talasimia dan ibu-ibu yang bersalin. Saya merayu kepada semua kepada penderma-penderma darah agar tampil menderma darah di hospital hospital yang berdekatan. Beliau turut merakamkan penghargaan kepada semua pihak termasuk pertubuhan bukan kerajaan dan orang perseorangan yang membantu petugas barisan hadapan dalam pelbagai aspek termasuk penyediaan makanan sama ada dalam bentuk derma ataupun dalam menyediakan makanan secara khususnya saya amat teruja dengan kes di mana seorang wanita telah menyediakan makanan hampir setiap hari kepada frontliners kita puan rebecca kalau saya tak silap ya nama dia dan sahabat-sahabat Puan Rebecca, Rebecca yang lain juga turut sama memantau beliau ini adalah satu amalan yang mulia satu amalan yang baik to Rebecca if you are listening to us I would like to, we would like to express our heartfelt heart thanks to you we are re, indeed very indebted to you and more, I hope more people will follow suit and continue to assist our frontliners Setakat ini 132936 bakul makanan telah diagihkan. Kapasiti di pusat tahanan sementara di Sabah dihadkan bagi membendung penularan jangkitan COVID-19. Kapasiti pusat tahanan sementara PTS di Sabah dihadkan kepada 5500 orang berbanding 6750 orang dalam situasi biasa bagi mengawal penularan jangkitan COVID-19 dengan itu kemasukan baru ke PTS tidak akan dilakukan ketika ini dan prosiding mahkamah melibatkan pendatang asing tanpa izin parti juga ditangguhkan pengarah majlis keselamatan negara MKN Sabah Syarifah Siti Saleha Habib Yusuf berkata ketika ini terdapat 5,238 orang tahanan di empat PTS seluruh Sabah. Empat PTS itu adalah di Papar, Menggatal, Tawau dan Sandakan. Sejumlah 3,124 orang anggota dan tahanan yang berada di dua PTS di Sabah telah menjalani saringan COVID-19. Siti Saleha berkata demikian kepada media di PTS Menggatal siang tadi. Katanya, proses pengusiran tahanan juga tidak dapat dilakukan ketika ini kerana negara jiran telah menutup sempadan negara sejak Mac lalu. Bagaimanapun, pada Jun lalu, lebih 4,000 tahanan berjaya diusir pulang ke Filipina dan Indonesia selepas perbincangan diadakan dengan kedutaan kedua-dua negara. Menurut statistik Kementerian Dalam Negeri, 6,782 parti yang ditahan di Sabah telah dihantar pulang ke negara asal seperti Filipina dan Indonesia sejak 1 Januari sehingga 23 Oktober. Sementara itu, empat PTS di Sabah yang sebelum ini di bawah seliaan MKN akan diambil alih sepenuhnya oleh Jabatan Imigresen berkuat kuasa 1 Januari depan, kata Ketua Pengarah Jabatan Imigresen, Datuk Khairul Zaimi Daud. Ini pula harapan rakyat Sabah dalam Belanjawan 2021 yang akan dibentangkan pada Jumaat ini rakyat Sabah berharap belanjawan 2021 akan memberikan penyelesaian berkesan dalam isu pembangunan infrastruktur awam dan langkah menangani penularan pandemik COVID-19 kerana ia merupakan dua komponen penting untuk membantu rakyat di negeri ini. Tinjauan umum di kalangan penduduk Sabah mendapati rata-rata berpendapat infrastruktur awam terutama jalan raya, telah menjadi masalah rakyat Sabah sejak sekian lama dan berharap Belanjawan 2021 dapat memberi penyelesaian berkesan buat isu itu. Selain jalan raya, sekolah daib juga antara masalah lama yang belum selesai meskipun peruntukan jalan raya dan sekolah diberikan dalam belanjawan setiap tahun. Menteri Kewangan Tengku Datuk Sri Zaprul Tengku Abdul Aziz dijadual membentangkan Belanjawan 2021 di Dewan Rakyat Jumaat ini. Penduduk Sabah juga mahu pembangunan ekonomi untuk rakyat pasca COVID-19 bagi memastikan sektor ekonomi yang terjejas dapat dibulihkan segera. Bantuan seperti Prihatin Nasional, Subsidi Upah dan Pakej Bantuan COVID-19 perlu diteruskan namun ia perlu ditambah baik menerusi belanjawan 2021 bagi membolehkan rakyat serta sektor ekonomi mampu bernapas semula. Kerajaan juga diharap dapat melancarkan pelan penvaksinan COVID-19 dalam belanjawan 2021 kerana ia adalah komponen utama memerangi pandemik itu. Plan ini adalah penting untuk memudahkan penyediaan vaksin percuma atau berpatutan kepada rakyat Sabah dan penduduk Malaysia memandangkan vaksin ini dijangka boleh didapati di pasaran menjelang tahun depan. Dalam pada itu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Bung Mokhtar Radin senada dengan rakyat negeri ini dan berkata antara infrastruktur penting ialah lebuh raya Penbonio yang perlu kembali ke landasan asal pembinaannya. Belanjawan 2021 diharap dapat mempercepat pelaksanaan projek itu. Beliau yang juga Menteri Kerja Raya Sabah berkata, Pen Borneo melibatkan kos 30 bilion ringgit, bukan sebuah projek lebuh raya biasa, sebaliknya memainkan peranan dalam menambah baik sistem jalan raya negeri yang seterusnya mempercepat pertumbuhan ekonomi untuk rakyat. Katanya, Kerajaan Sabah sedia memberikan kerjasama sepenuhnya kepada Kerajaan Persekutuan dan semua pihak terlibat bagi memastikan kepentingan rakyat di negeri ini dijaga sebaiknya. Bung Mokhtar berkata pandemik COVID-19 telah menunjukkan bahawa peruntukan besar untuk menaik taraf perkhidmatan perubatan dan kesihatan Sabah adalah amat diperlukan bagi menampung keperluan rakyat di seluruh negeri. Tambahnya, penambahan kaki tangan kesihatan seperti pembantu perubatan, jururawat dan pegawai kesihatan juga amat perlu. Proses melantik pelatih perubatan dari Kolej Kerajaan yang belum menerima tawaran bertugas juga perlu dicepatkan. Operasi mencari dan menyelamat kanak-kanak yang dikuatiri lemas di Pulau Sebatik ditamatkan. Operasi mencari dan menyelamat kanak-kanak perempuan berusia 8 tahun yang dikhawatiri lemas di kampung bergosong Pulau Sebatik Jumaat lalu ditamatkan. Ia susulan tiada penemuan baru diperoleh oleh pasukan keselamatan sepanjang operasi lima hari itu. Pengarah Zon Maritim Tawau, Kapten Maritim Sibakumar Benggada Salam dalam satu kenyataan berkata pasukan penyelamat hanya menemui mayat seorang saja mangsa. Madsun Telson, 5 tahun, yang ditemukan terapung di perairan Indonesia. Pencarian seorang lagi mangsa, yaitu kakak Madsun, Nazwa, 8 tahun, terbagi kepada 5 sektor dengan keluasan 59 batu nautika persegi dari lokasi mangsa terjatuh di Jeti Tekwan, Kampung Bergosong. Operasi itu membabitkan kerjasama pelbagai agensi keselamatan seperti Maritim Malaysia, Polis, Tentera Laut Diraja Malaysia, Bomba, Angkatan Pertahanan Malaysia dan RELA serta pihak berkuasa Indonesia dan penduduk setempat. Sekian berita Bonito TV malam ini. Saya Salbinus Saribun.